alam mana? Kumpulan Yayasan Sabah menawarkan 3 jenis tajaan biasiswa dan pinjaman pengajian tinggi kepada pemohon yang layak khususnya di Sabah bagi tahun ini. Permohonan telah mula dibuka bermula 17 Jun lalu yang melibatkan biasiswa, derma siswa dan pinjaman pengajian tinggi. Pemohon yang mempunyai kelayakan atau mereka yang mengikuti pengajian di peringkat sijil, diploma dan ijazah sarjana muda bagi sesi pengajian tahun 2022 digalakkan untuk memohon tajaan ini. Biasiswa yang ditawarkan ialah biasiswa cemerlang negeri Sabah, biasiswa cemerlang pelajar luar bandar, biasiswa bahasa Arab atau pengajian Islam dan biasiswa ulum Islamiah. Selain itu, ia juga melibatkan biasiswa bahasa Arab, UCSF Timur Tengah, biasiswa kejuruteraan, kejuruteraan mekatronik, kejuruteraan otomotif dan kejuruteraan perniagaan, biasiswa pendidikan awal kanak-kanak, biasiswa IPTA, IPTS dan biasiswa pelancongan atau perhotelan. Tajaan dermasiswa pula ditawarkan untuk dermasiswa YSCT, Politeknik, UiTM dan dermasiswa College Professional Baitul Mal, Kuala Lumpur. Manakala tajaan pinjaman pengajian tinggi pula ditawarkan kepada pemohon yang mengikuti kursus yang tidak tersenarai di dalam kursus dermasiswa dan biasiswa. Pemohon boleh mengemukakan permohonan dalam talian melalui laman web rasmi Kumpulan Yayasan Sabah dan klik pada pautan portal Permohonan Tajaan Yayasan Sabah 2022. Pemohon juga boleh merujuk iklan permohonan tajaan di akaun rasmi Facebook KYS-Kumpulan Yayasan Sabah dan Instagram Kumpulan Yayasan Sabah. Tarikh tutup permohonan bagi beasiswa cemerlang negeri Sabah dan beasiswa cemerlang pelajar luar bandar ialah pada 30 Jun 2022, manakala tajaan lain pada 22 Julai 2022. Semoga tajaan beasiswa dan pinjaman pengajian tinggi dapat membantu lebih ramai anak muda Sabah untuk melanjutkan pengajian ke peringkat tinggi.